Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal mendakwa mungkin akan ada beberapa orang lagi yang akan menyokong PMX menjelang 28 Februari ini. Dakwaan itu dibuat berhubung pendirian Ahli Parlimen Pembangkang yang akan mengumumkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam masa yang sama, beliau menegaskan sedia menerima sebarang tindakan yang akan diambil Parti Pribumi Bersatu Malaysia namun akan turut mengambil tindakan sama. Katanya beliau tidak mahu menjadi seperti lembu dicucuk hidung kerana sudah setahun pembangkang cuba jatuhkan kerajaan dan sebab itulah beliau menyokong kerajaan untuk kesejahteraan dan kemudahan rakyat di kawasan Bukit Gantang.